Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat lagi bersiaran di platform saya Swings College untuk live saya pada hari ini. Masih lagi mood raya. That's why you can see I'm still wearing baju Melayu. Bagi saya, jika setiap tahun saya tidak pakai baju Melayu berwarna hijau, my raya is not complete. Itu untuk saya. Tapi untuk di luar sana, saya tak pasti. Okey, bercerita tentang mood raya. So, bagaimana hari raya anda? Setelah kita diberi kelonggaran untuk merentas negeri, kita dapat lagi sambut berhari raya di kampung, berjumpa sanak saudara dan bermaaf-maafan. Untuk topik hari ini adalah very simple topik yang kita lakukan sepanjang berhari raya, iaitu kita bermaaf-maafan. Jadi saya nak ambil konsep bermaaf-maafan di hari raya, forget and forgive, di mana kita memberi maaf dan kita melupakan apa yang telah berlaku sebelum ini. So insyaAllah dalam 20 minit untuk saya bersiaran ni, saya cuba untuk bercerita sedikit tentang kemaafan yang kita terpaksa, sama ada kita dengar dari hati kita untuk memaaf. Okey, tapi sebelum tu saya nak pakai minyak wangi lah sebab sponsor daripada Sugar Honey ya. Sangat wangi. Wow, sedap bau dia. Okey, untuk di luar sana jangan lupa untuk mendapatkan minyak wangi daripada Sugar ni. Okey, alhamdulillah ya, untuk minyak wangi ni kita sudah dapat jual 10 botol. Jadi insyaAllah ada yang saya dah janjikan RM10 daripada hasil jualan tu kita akan sumbangkan kepada rumah yang kebajikan yang diperlukan, insyaAllah. Okey, untuk itu ya, jangan lupa kita bersiaran di Swings College, di mana Swings College ada menyediakan student, menyediakan kos untuk part time dan full time. Tapi juga jangan lupa untuk terus mendapatkan the more information daripada Swings College dengan nombor yang tertera di sini. Dan dalam masa yang sama juga anda bolehlah like Facebook Swings College untuk video hari ini dan video-video yang telah kita bersiaran, insyaAllah. Okey, terima kasih, thank you so much kerana sentiasa setia untuk melihat FB live saya di Swings College. Alright, ini juga kita ada IG dan juga Instagram untuk anda di luar sana untuk mendapatkan sebarang information. Okey, seperti yang saya janjikan ya, hari ini saya nak bercerita tentang kemaafan. Sesungguhnya ya, kita ni bumi mana yang tidak ditimpa hujan ya. Jadi maksudnya kita sentiasa akan melakukan kesilapan tanpa kita sedari. Kita telah mengguris hati orang yang kita sayang, orang yang dekat dengan kita. Jadi dengan adanya hari raya, kita dapat menjernihkan suasana. Cuma soalnya sekarang, kadang-kadang orang kata apabila kita meminta maaf, mereka pernah mengatakan bahawa mereka boleh memberi maaf tetapi suka untuk melupakan. Bagi saya ya, kita mengakui bahawa terlalu pedih yang kesakitan yang kita alami, tetapi kita kena merawat hati kita. Kita merawat hati kita dengan tulus ikhlas, kita memberikan kemaafan, tapi dalam masa sama juga orang yang meminta maaf tu mestilah benar-benar ikhlas. Untuk di sini ya, saya juga mohon maaf sekiranya sepanjang saya bersiaran ada di pihak di luar sana yang terasa hati, tersinggung perasaan di atas kata-kata saya mohon maaf daripada lubuk hati saya. Mudah-mudahan saya akan menjadi manusia yang lebih baik. Untuk di luar sana, untuk yang mengenali saya, sama ada dalam industri, sama ada staf saya, pekerja saya, pelanggan-pelanggan saya di luar sana, student-student saya di luar sana, sekiranya saya mengganggu fikiran anda, mengusik perasaan anda dan anda terasa hati, saya memohon maaf. Sesungguhnya ya, nobody is perfect. Jadi daripada kalbu saya merasa ikhlas dalam hati, saya memohon maaf zahir dan batin. Okey, untuk itu ya, saya telah membuat beberapa homework ya berkaitan dengan bagaimana ya caranya untuk kita memohon maaf dalam suasana yang lebih baik ya. Kita belajar sama-sama. Okey, pertama adalah dengan kita sentuh hati dengan cara minta maaf yang benar. Persoalannya bagaimana? Okey, di sini dia kata cara minta maaf dengan benar. Okey, jadi dia kata
meminta maaf merupakan satu tindakan atau upaya yang dilakukan oleh seseorang untuk memperbaiki hubungan dia dengan orang lain. Oleh itu ya, dia kena memilih masa yang bersesuaian untuk dia memohon maaf, ya, supaya kemaafan tu boleh didengari, boleh dirasai daripada hati orang yang kita minta maaf. So daripada itu akan terbitlah rasa mereka untuk memaafkan kesilapan kita. Macam saya sebut tadi ya, kita ni tak sempurna, nobody is perfect. So we always do mistake. Jadi kita belajar daripada kesilapan supaya kita akan menjadi manusia, the better person. Alright, the better person. Okay, selain pada kita cara minta maaf sesungguh hati kita, kita mesti mengakui apa yang kita lakukan itu. Okay, ini kita kena betul-betul merasa bahawa kita telah melakukan kesalahan. Oleh itu kita mohon di pihak yang kita membuat salah tu untuk memberikan kemaafan kepada kita. So mudah-mudahan daripada apa yang kita lakukan tu, dosa kita dengan dia akan terbatal, insya-Allah. Kerana ya, dosa dengan manusia, kita sesama sendiri dan kena mohon maaf ya. Oleh itu kita jangan pandang benda ini perkara-perkara yang so simple. Bagi saya mohon maaf tu is very big deal. If you do something, please say sorry. Kan? If you hurt somebody, say sorry because you need them. Okay? You love them. So that's why if you do anything wrong, please ask for the forgiveness. Okay? You ask for the forgive. Minta maaf betul-betul. Jadi dalam mengakui kesalahan itu, anda betul-betul merasa kesal atas apa yang berlaku. Okay? So mudah-mudahan dengan cara anda mengakui kesalahan anda itu, maka di pihak yang sana tu sudi untuk memberikan kemaafan kepada kita, ya. Jadi untuk hari raya macam saya sebutkan tadi, amalan bermaafan tu sangat-sangat dituntut di dalam bulan Syawal. Sebenarnya kalau kita nak minta maaf, tak perlu pun tunggu Syawal, you know. Kalau kita nak menunggu Syawal, satu Syawal ke satu Syawal yang akan datang, kita pun tak tahu sama ada kita dapat bertemu lagi Syawal yang akan datang. Jadi macam saya sebutkan tadi, in the first place, if you do anything wrong, please cepat-cepat minta maaf. Alright? Dan seperti saya sebut tadi, pertama kita mengakui kesalahan kita, dan kedua kita memberi satu pengakuan yang betul-betul tulus. Okey, contohnya mungkin dalam anda merasakan, okey, saya benar-benar minta maaf dengan awak sebab saya pun tak berniat untuk mengecewakan hati anda. Tapi sepanjang kita bersahabat, sepanjang kita berkawan, rupa-rupanya anda terasa hati dengan saya. So jadi saya benar-benar minta maaf. So mudah-mudahan hubungan kita kembali terjalin jernih seperti sebelum ni. Itu harapan kita. Kita menunjukkan you have to show your effort, you know, kerana tunjukkan yang you are really so sorry kepada mereka. So insya-Allah dengan cara macam tu, di luar sana akan tersentuh hati, akan memahami anda untuk memaafkan. Alright? Selepas itu juga ya, kita tengok kat sini, kalau saya berkongsi, dia kata jangan menyalahkan orang lain. Okay, if you do anything wrong, please kamu akui itu adalah kesalahan anda. Jangan anda meletakkan kesalahan anda kepada orang lain. You kata, nama, it's not my fault. Okay, I'm okay. I got nothing with you. So kamu merasakan kamu betul, kamu benar-benar betul. So kamu tidak mau minta maaf. Kamu minta, okay, nama, you lah minta maaf, bukan I minta maaf. Come on lah kan. Kalau anda rasa anda sudah mengguris hati orang itu, cepat-cepat minta maaf. Dan jangan pula anda meminta maaf ataupun mewakilkan seseorang untuk meminta maaf. That's why saya kata, you must show your effort. You betul-betul kena tunjukkan yang betul-betul I'm so sorry. Saya betul-betul minta maaf. So mudah-mudahan our friendship still boleh going forever. Okay? Jadi untuk itu ya, selain daripada yang saya sebut tadi, kita jangan menyalahkan orang lain, kita mengakui kesalahan kita, kita benar-benar menunjukkan ketulusan hati kita memohon maaf. Jika anda dengar lagu tadi, lagu daripada Nostalgia, daripada Syafiq ini, lagu tu sangat-sangat menyentuh hati. Dan itu adalah one of my favourite song lagu Hari Raya. So bagaimana anda di luar sana? Tentunya anda juga mempunyai
lagu-lagu hari raya yang menjadi kesukaan anda sehingga kini. Bagi saya personally ya, lagu-lagu lama ni, lagu-lagu raya lama ni, dia sangat-sangat sentimental, sangat-sangat memberi terkesan di hati. Jadi kalau lagu-lagu baru ni, saya rasa dia tunggu kalau dia lagu ni terbit tahun ni, tahun depan kita dengar sedap. Dia lagi lama lagu raya tu lagi sedap. Itu pendapat pribadi saya. Untuk di luar sana saya tak pasti. Tapi saya membesar dengan lagu-lagu hari raya yang macam Syafiq Aini dan sebagainya itu sangat-sangat menyentuh hati saya. Okey. Seterusnya, selain kita sebut tadi, jangan menyalahkan orang lain, okey? Seterusnya, ucapkan permintaan maaf. Kena sebut perkataan, saya minta maaf sebab apa-apa-apa. Saya minta maaf sekian dan sebagainya, supaya orang tu faham, oh, anda betul-betul mengakui kesalahan anda, mengetahui kesalahan anda, dan benar-benar memohon kemaafan daripada saya. Okey, untuk itu di luar sana saya rasa bila kita meminta maaf tu, bukanlah kita ni akan menjadi manusia yang lain, you know? Dan kita tidak rugi sekiranya kita meminta maaf, sebab lebih baiklah kita mengakui kesalahan kita daripada kita tidak tahu apa-apa selama ini kita telah menyinggung hati kawan-kawan kita, teman-teman kita, betul tak? Dan jadi ambillah kesempatan sepanjang anda berada di sepanjang anda berada di kampung berhari raya, anda dapat jumpa sanak saudara untuk meminta maaf, sucikan hati, ya, sucikan naluri kita kosong. I like the word 00. So maksudnya kita tidak ada lagi rasa kecil hati dan sebagainya, kan? Sebab tak patutlah kita terus menerus simpan perasaan itu dalam hati, kerana akhirnya dia akan makan diri kita sendiri, kan? So saya rasa kemaafan tu kadang-kadang kita fikir, wah, terlalu mahal. Tapi itu adalah harga yang kita kena bayar apabila kita melakukan kesilapan. Okay? Kita ketepikan kita punya ego, kita ketepikan kita punya rasa bangga diri dan sebagainya. Pohonlah kemaafan, susun 10 jari daripada ujung rambut ke ujung kaki. Anda minta supaya anda direstui, diberikan kemaafan, supaya nanti selepas nanti ada kehidupan selepas itu, kita tidak berhutang dengan dia lagi, kan? Mudah-mudahan dengan sedikit informasi saya bagi ini, topik saya pada hari ini, kemaafan dendam yang terindah. Wow, dahsyat, kan? Bukan senang untuk kita memohon maaf, apatah lagi begitu sukar untuk kita memberi maaf. Berkonsepkan forget and forgive, ya. Kita memberi maaf dan kita melupakan. Dah cantik dah tu sebenarnya. Anda adalah sangat-sangat orang yang sangat-sangat hebat, ya, mana anda dapat memberikan kemaafan kepada orang lain, dan dalam masa yang sama anda dapat menjernihkan suasana. Wow, that is very very beautiful. Alright. Seterusnya, berubah menjadi lebih baik. Yes, you become the better person. Alright. Kalau dulu anda ni suka mengadu domba, suka gosip dan sebagainya, suka talking behind, cakap belakang, tikam belakang, all the negative things that you done to somebody, this a time that you ask for the forgive, ya. Kamu memohon maaf kepada pihak luar sana untuk memaafkan kesilapan yang mungkin juga anda tidak sengaja. Mungkin anda rasa itu adalah gurauan, tetapi rupanya gurauan itu menjadi igawan kepada mereka. Gurauan itu seolah-olah mempersendakan mereka. Gurauan itu seolah-olah memperkecilkan mereka. Jadi dalam hati kita, bila kita berkata-kata, dalam hati kita menyusun ayat, rupanya ada kata-kata kita yang berbisa. Wah, that's why kita kata dulu, kau ni mulut laser lah, kau ni mulut tut, kau ni mulut tut. Jadi mulut-mulut tut, cepat-cepatlah minta maaf. Alright. Selanjutnya, cara minta maaf yang benar adalah anda berubah menjadi lebih baik. Jadi kalau anda minta maaf dengan kawan tu, selepas tu hubungan yang ada tu akan menjadi lebih baik, suasana akan jadi lebih harmoni, jernih dan sebagainya. Wow, sangat-sangat menarik, ya.
Okey. Ada apa ni Akmal? Ada hadiah. Ada hadiah? Wah, bila sampai? Tadi. Tadi? Wah, boleh tengok saya dapat ada kiriman daripada peminat luar sana ya. Tengok ya. Oh, kepada Profesor Amtan Sri College. Wah, tengok tu. Ada apa ni? Akmal, dia tak buka lagi ya? Tak tahu. Wah, okey, kita tengok ada apa dalam ni. Masya Allah. Wah, ini kiriman daripada peminat live saya kat luar sana, follower saya ya, Sri College. Okey, mari saya buka ni. Tak tahu apa yang saya dapat. Wow, betul-betul surprise dah. Wah, okey. Dekat sini dia kata daripada Puan Ana, daripada section 16 Shah Alam. Wah, thank you Puan Ana, thank you so much daripada hadiah yang dapat daripada saya. Wah, betul-betul tersentuhnya hati saya. Alhamdulillah. Masya Allah, dapat lagi baju raya untuk saya bersiaran. That is my favorite colour, warna manggis. Warna ni memang saya nak. Yelah, saya pun taklah berapa cerah sangat, tak berapa gelap sangat. So-so je kulit saya ni kan, sebab saya tak edit pun my skin. But anyway, Alhamdulillah saya dapat baju raya. Wah, kutas saya rasa. Warna saya panggil warna very dark purple ya, warna-warna manggis. Terima kasih kepada Puan Ana Section 16 kerana sudi untuk memberikan hadiah. Hadiah dari hati. Thank you so much. Wah, dan dia bagi bukan satu tetapi dua. Satu lagi warna merah. Wah, rasanya tiap-tiap tahun saya mesti ada hari raya baju warna merah sebab Ong katanya. Wah, baju hari raya ni dia menceriakan suasana. Jadi bila saya rasa sedih, saya minta maaf kat orang tu, I feel a little bit down. So bila saya pakai baju warna merah, dia memberi saya tenaga, dia memberi saya keceriaan. So mudah-mudahan saya doakan kepada Puan Ana daripada section 16 Shah Alam. Terima kasih, thank you so much di atas hadiah 2 pasang baju raya. Ya Allah ya Tuhanku, biasanya kita bagi orang hadiah, tapi kali ini orang bagi hadiah. Alhamdulillah, terima kasih kepada Swiss College di atas platform yang dibagi kepada saya. Saya ada follower saya sendiri di mana mereka berkongsi kegembiraan hari raya, keceriaan hari raya, mood raya dengan memberi saya baju raya. Masya Allah, I really miss this moment. Kalau dulu mak saya sibuk beli kasih baju raya, tapi sekarang mak saya tak ada. Mak saya dah tinggalkan saya selama-lamanya. So mudah-mudahan arwah mak saya bersemadi dengan aman dan segala kesilapan saya, ibu saya maafkan. So anda di luar sana jika ada buat salah kepada ibu bapa, cepat-cepatlah minta maaf ya, sebab hargailah mereka. Ibu bapa ni bukan ada 1, 2, 3, 4, 10 ya. Bila dah tak ada, kita akan tangisi. So hargailah selagi mereka berada bersama-sama kita ya. So mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ini we become a better person. Kita akan menjadi manusia yang lebih baik, lebih baik, you know. So kita selalulah bermaaf-maafan bersama kawan, tak payah tunggu hari raya pun. Dan macam saya sebut tadi, forget and forgive. Saya difahamkan tadi ada soalan ya. Sekejap saya cek. Dalam WhatsApp tadi ada soalan. Okey, dia cakap yang ini daripada Bani Okey, daripada Bani dia tanya soalan. Dia tanya saya boleh memaafkan tetapi saya tidak boleh melupakan. Macam mana Okey, bagi saya tak, perkara saya kena tahu adakah kesilapan itu terlalu besar. Okey, kalau kesilapan itu terlalu besar, mungkin dia perlukan masa untuk merawat kesedihan dia, masa untuk merawat kelukaan dia. Jadi perkara pertama, kita tunjukkan kita punya effort, kita minta maaf betul-betul pada orang yang kita buat salah, dan kita lihat kalau dia betul-betul tunjukkan usaha ke arah tu, dan kita rasa hati kita ni kadang-kadang boleh cair. Jadi dengan cara dia sopi dia meminta maaf tadi tu, menyentuh hati kita, kita rawatlah hati kita, kita damaikan hati kita, kita jernihkan suasana itu dengan memaafkannya. Sebab bayangkan ya, Nabi juga maafkan umat, apatah kita sebagai manusia biasa, insan yang lemah. So kita juga harus memberikan kemaafan kepada orang yang meminta maaf.
Jadi untuk itu ya, di luar sana untuk jawapan tadi bagi saya, okey, anda boleh memaafkan tetapi suka untuk anda melupakan, saya faham. Tetapi rawatlah diri anda, ambil masa, take your time, dan mudah-mudahan anda terbit hati anda untuk melupakan benda itu semua. Ingat ya, macam saya sebut tadi, Nabi sendiri pun, apakah umat, apatah lagi kita sebagai manusia biasa. Okey ya, jadi untuk saya pun dah berbagikan beberapa tip berkaitan dengan meminta maaf ya. Bagaimana saya ulangi balik ya, cara kita meminta maaf yang sebenar-benarnya ya, mengikut SOP yang sepatutnya. Mungkin lain orang lain caranya. Ini adalah pandangan peribadi saya. Ingat ya, sepanjang saya bersiaran di FB Live, kebanyakan itu adalah pendapat peribadi daripada saya dan juga my special guest, my panel. So mereka sekadar melontarkan idea, berkongsi suka duka mereka, berkongsi pandangan mereka. Sebab for your information ya, the express way to get information, to get the knowledge dengan we ask pada orang yang ada experience. Kita bertanya pada orang yang berpengalaman, itu adalah fast track. Itu adalah cara yang paling cepat untuk kita belajar. Just imagine. So selalulah kita merujuk segala-gala perkara kepada orang-orang yang berpengalaman ya. Jangan segan untuk bertanya ya. Jadi mudah-mudahan dengan tip yang saya lontarkan hari ini, dia memberi sedikit pencerahan, memberikan sedikit sinar, terbitnya cahaya untuk kita meminta maaf, untuk kita memberi maaf ya. Forget and forgive. Saya ulang ya, antaranya dia kata kita kena mengakui apa yang kita telah lakukan selama ini. Demi kita mengakui kesalahan kita. That is the first point yang saya dah uraikan tadi. Okay, the second point itu kita berikan pengakuan yang tulus. Pengakuan kita tu mesti tulus daripada hati kita. We don't need to ask somebody, to answer for us. Okay, to answer for yang untuk kita lah, maksud saya. Boleh tak dia kata, boleh tak awak tolong minta maafkan bagi pihak saya? Alah, awak cakaplah apa saja asalkan dia maafkan saya. Do you think that is the correct way? Adakah anda rasa itu ada cara betul untuk anda meminta maaf? Kan? Come on lah kan, be gentle lah. Kalau anda rasa anda betul-betul melakukan kesilapan, mohon maaf ya. Kalau isteri melakukan kesalahan kepada suami, minta maaf pada suami. Suami ada buat kesilapan kepada isteri, minta maaf kepada isteri. Anak-anak ada buat kesilapan, kesalahan besar atau kecil kepada ibu bapa, mohon kemaafan kepada ibu bapa. Begitu juga ya, kita sebagai cikgu, mungkin kita ada buat kesilapan kepada anak murid kita. Jadi kita juga akan meminta maaf kepada anak murid kita. Ya Akmal, ada apa lagi ni? Wow. Oh, ada lagi something? Wah, apa lagi ni? Takkan orang nak bagi saya baju kot? Wah, hari ni betul rezeki saya. Baju warna hijau ya, rezeki saya hari ini. Okey, saya sebut tadi, berikan pengakuan yang tulus daripada hati anda. Dan tadi saya dah sebut, saya ulangkan semula itu, jangan menyalahkan orang lain. Jadi kita jangan salahkan orang lain atas kesilapan kita. Kita nak minta maaf sebab kita yang buat salah. So kalau kita buat salah, kenapa kita nak libatkan orang lain? Kan? Kita yang cari pasal. So kita yang settlekan benda itu sendiri. Jadi kita tidak perlu adakan orang ketiga, keempat, ke-10 bagi pihak kita. Jadi kita jangan menyalahkan kat orang lain. Wow, ternyata ada orang sakit. Ya Allah Tuhan tu, alhamdulillah. Macam tahu-tahu je saya suka makan kek. Masya Allah, siap ada pisau lagi ni. Special for you. Alhamdulillah. Tengok ya, saya dapat kek ni. Belum lagi buka. Kalau dia bagi saya kek separuh, saya terima je lah. Mungkinlah dia separuh hati je kan. Tapi kalau dia bagi saya kek yang bulat tu, maksud sebulat itulah dia menghargai saya. Saya tengok dulu je. Tak boleh takut, seronoknya. Wow, tengok tu. Saya dapat my favorite kill. Zat. Okay, itu di sini. Atu Pro, Dr. Hamdan, thank you for your endless support. Love, Sheila. Masya Allah. For your information, Sheila ni adalah one of the best student. Okay, beliau
sangat-sangat di hati dia menganggap saya ni adalah cikgu dia untuk dulu, kini dan selamanya. That's why saya sangat-sangat berterima kasih kepada Sheila. Dia bukan saja seorang student yang bagus, cemerlang dari segi akademik, fast learner, very supportive, dan yang paling penting dia ada perasaan tu, perasaan menghargai sifu dia. Untuk di luar sana ya, saya rasa macam saya sebut tadi, kita sebagai cikgu tentu kita juga ada melakukan kesilapan. Jadi kita juga minta maaf. Jadi saya rasa ini agaknya cara dia to say something ya, isyarat dia untuk dia nak kata, hello doktor, I'm here, I'm watching you. That is the way. Untuk di luar sana, saya bukanlah minta apa-apa daripada anda. Sekadar anda mengingati saya pun dah alhamdulillah. Dia setahun sekali kalau nak WhatsApp saya to say selamat hari raya, ada pun tak ada, tak apalah. Bagi saya life must goes on kan. Saya ada beratus student, beribu student saya dah mengajar, tapi ini adalah satu dalam 1000 yang menghargai saya. Okey, saya pun tak sabar rasa nak makan kek ni ya. Kek ni memang favourite saya. Lepas ni siapa-siapa nak bagi saya cupcake ke, any cake ke, whatever cake ke, saya terima dengan sepenuh hati. Saja nak bagi gemukkan I kan. Okey, anyway, nanti kita potong, kita makan sama. Terima kasih. Nanti kesalahan pada Puan Sheila ya. Nanti kita akan call dia kejap lagi. Alright. Ataupun kita call dia kejap lagi. Mungkin saya akan call Puan Sheila sebelum saya berakhir siaran. Okey. Tengok macam mana keadaan naik English agaknya. Okey, saya pun dah di penghujung rancangan ini ya. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Tuan Haji Sufian di atas kelonggaran, kebebasan dia untuk memberi saya platform untuk saya selalu bersiaran di FB Live. Okey, sebelum saya tamatkan saya punya topik hari ini, is very simple, very sweet. Hari ini kita punya topik iaitu forget and forgive. Okey, memberi maaf dan melupakan. Maaf zahir batin, sempena mood raya dan sebagainya. Saya akhiri dengan beberapa pantun ya. Pantun pertama, ada mata, pandanglah keindahan. Ada mulut, berbudilah pertuturan. Ada hati, berilah kesayangan. Ada salah dan silap, sudilah maafkan. Alright, jangan lupa ya, itu syarat. Pantun kedua, terlebih bisa tutur bicara, disimpan jangan ampun dipita. Syawal dinantikan kunjung tiba. Ikhlas dari hamba, wow, yang sangat-sangat apa? Awesome. Alright. Buat meriam, pasang pelita. Lama tak main meriam. Memang tak boleh main pun sekarang kan. Bahaya. Okey. Asap keluar, bunyi tiada. Ucapan raya, maaf dipinta. Harap tiada teguris jiwa dan rasa. Saya benar-benar minta maaf sekiranya sepanjang saya berceloting santai bicara saya ada menyinggung hati beberapa pihak di luar sana. Tulus daripada hati saya, from the bottom of my heart, I really say sorry to you. Alright? Okay. Bermain mencun sambil menari. Bayangkan macam mana main mencun sambil menari. Tak terbakar badan kita kan. Okay. Di dalam gelap menangkap ikan. Boleh ke tangkap ikan dalam tu gelap? Kan bukan ikan kita tangkap, benda lain kita tangkap. Betul. Kami menyusun 10 jari. Salah dan silap, arah maafkan. Betul, saya sendiri menyusun 10 jari sepanjang saya bersiaran. Jika saya melakukan kesilapan, maafkan saya. Maafkan kami. Maafkan kami. Maafkan kami. Alright. Okey, dan pantun yang terakhir ialah anak harimau berlari-lari sambil berlari memakan roti. Mana pula anak harimau makan roti ya? Rasanya harimau makan daging. Minta maaf lah harimau ya. Ni COVID-19 ni, makanlah apa yang ada kan? Betul tak? Roti-roti je lah. Okey. Sampai di sini saja saya bersiaran kali ini. Mohon maaf segala kesilapan saya dulu, kini dan selamanya. Okey, sekian saja untuk siaran hari ini. Terima kasih kerana bersiaran kepada saya. Sesungguhnya yang baik datangnya daripada Allah SWT, yang buruk tu datang daripada kelemahan saya sendiri. Terima kasih kerana menjadi teman setia saya di luar sana. Terima kasih kerana memberikan saya hadiah surprise, 2 baju raya, 1 kek raya. Allah Akbar, saya dapat kek raya. Saya juga dapat biskut raya lagi ni daripada Nini Food Delivery. Wah. Okey, terima kasih kepada Nini Food Delivery kerana
Dia punya kuih tart nilainya sangat-sangat kuasa dan tentunya minyak wangi yang menemani saya, memberi kesegaran kepada saya. Nak baliknya, ambil kau lagi kan. Okey, sekian saja. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari raya. Mak saya dah mati. Muah, I love you all.